Hello guys, welcome back to my channel. So itu video saya video sini saya tidak lah baca saya tu tinju mumu kau lah saja. Tapi itu sini video stasi. Aru tapi video stasi mu itu tim bisa. Hi dah, hi dah. Hi dah. Oh banyak sih. Oh itu banyak sih. Hi dah video. Hi. Video hi dah. Hi, Momo kau dah. Momo cover. Momo kau dah. Let's start. First bite. First bite. Let's taste. I'm done. Yummy. Malas deh. Palas ya. Palas ya. Aç da sonra. Am da sonra. Yummy. Yummy. Akal. Same. Amba. Same. Same. Alba. Yummy dah. Mommy. Tidak anda. Ini jemlan saya mah. Bida. Bida begini apa? Bida gimana guys ya? Cuma itu apa? Wow, yummy dah saya mah. Kamu juga. Banyak. Tes na. Tes ya. Jadi beda. Pordi bana sih Momo dah. Memang bawa sih. Pordi asna. Pordi bana sih. Kumbara bana sih. Momo tuh kumbara bana sih. Ini kan Korea. Tasty mah. Palas na. Yummy na. Yummy na. Kasih. Bukode bunasıyor. Türkiye talışıyor mu bu da? Masuk alu. Tomato. Piyaz. Tomato. Merca dalan ne? Murta. Murta 这是什么？bal. Iman gaysi dia.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 냠이야. Yummy. It's yummy. 냠이나. 이거냐? Mama. 내가 해줘. Hello. Guys. 그냥 먹어라. 냠이다. Mommy. Guys. 소피스네. 와우. So good. 수굿. 수굿나? 수굿나? 냠이. 아, 일단 넣어줘봐. 와우. 와우. Hello. How's 할로, 나 모모 갔어요. 아니. 암담. 수어도 이거. Sino dokiman gaishe? 6 gaisna? 10 dina? Aru bidi dokiman bajina se? Ita. Ekta. Itu to ekta itu. 1 2 3 4 5. Ah, 5 ta do gaishe bidi do. मुझे सभी Aru tanu judo kiman bajina se? 4, 5. 5 नहीं खालू से. Kiman bajishe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kiman bajina se? 11, 9. 11 na. Kita ano na? Two Yummy. colors. Number now. Ido panyo se. Good na? Hello. Tu good jashe? Good ya. Tadiya. Ki guli guli ya. Biya. 건강 기자였어. 좀 냠. 쑥 구웠다. 수고. 냠이. 빌라시나? Hindi na dito dati. Kung may ulo. Tudo ka na. Kaya ka. 비디 나가지고. 비디 나가지고. 감지. Nasa mo ka. 나네 나가. 암다. Ama. 냠이. Ama na dumo bishe. 가지. 아로 가보나? 어디 왔어?
나도 둘다 줘. 둘다 바지 나스나? 누구들 먹는다. 눌러봐 라키 비. 1, 2. 주야. 비디기만 바지 나세요? 왜? Last piece. Last piece ni 둘다 바지 나세요. Itu baca 둘다 berapa sih kan? Taijun berapa? 둘다 봐. 가이스도. Kun 둘다 berapa? 둘다 봐. 가이스도 바카나. 둘 비시가 나 단도 비시가. 뭐 비실까? 왜? 기만 가이시 돼야. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 된 가이시야. 아루 비디도 기만 가이시야? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 힘내. 너무 빨리 누시고 내가 믿어 김말대 내가 믿어. 나 사람들. 나 사람. 오, 임만 당월. 와, 나이 있는다. 단도 지도 오시야? 그도 오시야? 둘다 하세요. 나이 얘도 나가보 단도. 네가 봐. 나야. 어? 하나. tuy 나가. 마 단지 나오. 단도 지도 나. 더 띵피스 가시야. 13. Bet, tanto lá bet. Oh, bet da sini tu. Kau ya bidi lah bet kau. Oh, tanggung rasa na. Oh. 너도 잘 봐. Bet tanggung rasa dah. Oh, bet tanggung rasa na. Oh, sini bet tanggung rasa na. Oh, tanto je. Oh. Oh. Cuba sini tanto lah. Bidi tanggung. mana itu? Ila itu aja. Lagi. Mana tu kutum mesti sana tu kutum ni. Oh. Ha. Mak. Kau. Oh, sure. Nah, kau. Bye. Bye. Bye session. Bye Sashina. Next time I will every day. Next time I will there. Bye. Bye. Subscribe for you. Subscribe to me. Like. Like. Arrow. Hello. Share for you there. Share with them. Bye. Bye. Thank you so much for watching my video, everyone. Bye.